KPM. Assalamualaikum salam sejahtera. Dan seram nyaksikan Road to Success STPM 2020. Baik tadi kita dah pun bersama dengan dua orang cikgu, Cikgu Afiq dan juga Cikgu Nai bagi subjek Mathematics T. Dan sekarang ini bagi jam yang ini pula kita akan belajar macam mana nak tackle dan sekaligus mendapat keputusan cemerlang bagi subjek Bahasa Melayu. Dan sebelum kita nak memperkenalkan siapakah guru hari ini, ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP sentiasa memakai pelitup muka, cuci tangan dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, cikgu ini datangnya daripada orang kampung saya, Teluk Intan, orang Perak. Dia datang memang smart, siap pakai tie, pakai blazer, pakai vest. Wah kan? Saya ingat dia nak pergi runway. Tak ada, ada. Dia nak mengajak anda semua. Siapakah cikgu ini? Hmm, nak tahu? Ini dia. Hey Semangat membara pantang menyerah itu motor daripada Cikgu ha, Cikgu Saiful Hanif. Ini dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Akmal. Apa khabar? Alhamdulillah, syukur. Akmal, apa khabar? Alhamdulillah. Oh. Wah, macam. Semangat, semangat. Ya? Semangat. Yeah. Cikgu, semat, Cikgu. Yeah, Alhamdulillah. Saya rasa macam menyesal tak pakai blazer tie semua, Cikgu. Ha, kalau yeah. tak, kita dah boleh gang. Ya, yeah, yeah, gang. Alright. Cikgu, ha, sebelum kita nak menaikkan kepada Cikgu sendiri kan bagi subjek ini, mm -hmm. saya nak jemput Cikgu ke kedai runcit saya. Kedai runcit. Okey jom. Alright, untuk kita melakukan protokol kesihatan. Jadi cikgu dipersilakan mari cikgu. Okey. Ha seperti yang saya katakan uh, tadi di sini di Didik TV kami melakukan uh, protokol kesihatan sentiasa orang kata menjaga jarak 1 meter, memakai hmm. pintu muka dan mencuci tangan. Dan sebut pasal cuci tangan, di sini kita ada gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer. Jadi cikgu Hanif Silakan untuk membasuh tangan cikgu terlebih dahulu dan diikuti pula dengan saya. Ya, kita cuci ha, ya. Ah, kita cuci bersih-bersih ha, bersih. Cuci, bersih, cuci, cuci. bersih. Ha. Ah ha, sebab kita tak tahu kadang ada kuman kan ada bakteria yeah. semua kat situ kan. Ah ha, jadi kita cuci baru kita rasa selamat ya kawan eh. Ya yeah, yeah. itu dah ha, macam ahli parlimen. <laughs> <laughs> Alright cikgu. Yeah. Ha, kita nak bagi keselesaan lah kepada cikgu ni waktu mengajar nanti kan. Yeah. Kita boleh buka peti ha, muka buka. kita dan seperti biasa letakkan di tempat yang selamat macam cikgu ni dia dah bawa dah siap-siap. Ah -siap. plastik, ha, ya? plastik daripada telur intan ni bau yeah. intan dia. Ha, <laughs> bau ya. Dan saya akan letakkan di dalam blazer saya yang mana sangat-sangat bersih dan juga selamat. Selamat. Baik cikgu boleh letak di atas meja? Okey. Alright. Cik apa cikgu kan? Kita nak tanya lah kan pandangan cikgu mengenai subjek bahasa Melayu ni kan. Hmm. Ada yang mengatakan inilah subjek yang dinanti-nantikan. Sebabnya senang nak skor. Betul ke cikgu? Ya betul Akmal. Ha. Uh, subjek bahasa Melayu ini merupakan subjek yang senang skor dan pelajar hmm. uh, jadikan ini salah satu tiket untuk hmm. mendapatkan markah yang paling tinggi. Ah ha. ha. itu dia ya. paling senang markah ya. tinggi. Betul. Uh -huh. Kalau ikutkan uh, bahasa Melayu ini um, merupakan pilihan kedua selepas mata pelajaran pengajian am. Ah okay. ha, sebab pengajian am di tingkatan 6 ni pengajian am subjek yang teras. Uh -huh. Oleh itu bahasa Melayu ni subjek elektif yang uh -huh. kedua selepas pengajian am okay. yang mana semua sekolah yang saya fahamkan uh -huh. menawarkan subjek ini. Ah, yeah. nampak tak? Kan saya cakap tadi cikgu ni macam ahli parlimen. Yeah. <laughs> Okey, itu kata cikgu sendiri tau mengenai subjek ini. Kalau kita berusaha, kalau kita buat latihan insya-Allah anda akan orang kata mendapat tiket untuk berjayalah berjaya, di dalam STPM 2020 yeah. ni. Amin insya-Allah. Itu kata cikgu. Kita nak tahu pula kata-kata orang kata, pandangan pelajar kan hmm. daripada calon-calon STPM 2020 ini apa kata mereka mm -mm. mengenai subjek bahasa Melayu ini adakah senang ataupun susah atau moh kita tengok eh ya yeah, ajinya ya yeah. ah ajinya moh kita <laughs> tengoklah ya di de tv KPM Assalamualaikum, nama saya Nur Atira binti Zamani. Saya merupakan calon STPM 20 Pro di Pusat TKT 6 SMK Tinggi Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Apa yang saya suka tentang BNSM 3 ni ialah uh, topik penanda wacana sebab topik ni mudah difahami dan mempunyai pelbagai penanda wacana. Topik yang suka bagi saya ialah uh, retorik sebab saya uh, suka untuk mengenalpasti uh, teknik penyampaian bagi uh, penyataan umum dan khusus. Sekarang terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Fatihah Hanani binti Abu Hasan. Saya merupakan calon STPM 2020 di Pusat 36 SMK Tinggi Mekin Pelajam bagi saya subjek BM SCPM ni mempunyai topik yang menarik contohnya seperti topik semantik sebab semantik ni menyentuh isu tentang makna frasa kata dan ayat. bagi saya topik yang susah pula bagi BM ni ialah topik variasi bahasa sebab kita kena tahu perbezaan berdasarkan situasi penggunaan yang berbeza. Terima kasih. Hai, nama saya Siti Nonazira binti Rosli Rizali. Aa, saya merupakan calon STPN 2020 di Pusat tingkat 6 SMK Tinggi Bukit Bertajam. untuk sajak bahasa Melayu ni, aa, antara topik yang saya suka adalah uh, pramatik kerana Pragmatik ni dia menerangkan peribahasa, bahasa kiasan, aa, ragam bahasa dan kesatuan bahasa. Ini menyebabkan saya menyukai topik ini. Uh, manakala topik yang suka dalam subjek bahasa Melayu adalah topik variasi bahasa kerana saya sangat suka untuk aa, untuk mengenal pasti variasi bahasa dan cirinya. Terima kasih. Didik TV KPM itu dia pandangan mereka mengenai subjek ini. Cuma saya tertanya-tanya kenapa yang last kali itu benda ke belakang. <laughs> Okey, kita dah tahu dah kan pandangan pelajar mengenai subjek ini. Nampak tak cikgu ni? Semuanya hmm. nampak mereka semua dah bersedia yeah. untuk menjawab subjek ini. Okey, tapi macam biasa kita tak berdua cikgu eh. Yeah. Kita ada sekolah pilihan hari ini. Kita terbangkan khas jauh daripada Teluk Intan. Ini dia daripada sekolah SMK Holy Methodist. Telur Intan Perah yeah. Apa khabar? Assalamualaikum. Selamat petang. Anjong saya. <laughs> Semua bahasa kita bagi. Yeah. Okey, mungkin Aiman boleh perkenalkan diri anda, Aiman. Ha, silakan Aiman. Um, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Aiman. Uh -huh. dari Nama saya Muhammad Aiman dari SMK Holy Methodist. Okey. Nombor IC? <laughs> tak payah. Nombor IC tak payah. Okey. Seterusnya, ah, Leng Loi. Please introduce yourself. Ya. Yep, yeah, Wan Hui. Betul? Uh -huh. Oh, lupa ada dua Leng Loi kat sini. Uh, ada dua. Uh -huh. Selamat sejahtera. Nama sejahtera. saya Sia Wan Hui. Uh -huh. Dari SMK Holy Methodist, Teluk Intan, Perak. Osionfish. Ah, BTS ke Blackpink. Enggak, <-dua pun> bukan. <laughs> Dia tak bukan. Okey, dan seterusnya, ah, siapa P PC, ah you can introduce yourself please. Selamat sejahtera semua. Nama ap? saya Chia PC dari SMK Melody Store in Tampere. Alright. Thank you for joining us Chia PC dan seterusnya kita ada siapa? Mana yang belum lagi? Ah, silakan Ayu Nazira. Masjid sejahtera. nama saya Ayu Nazirah Muslimazlan dari SMK Holy Methodist Sultan Perak. Alright, dan seterusnya yang memakai cermin mata Hasnani. Uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera, nama saya Hasnani binti Mohammad Asri dari SMK Holy Methodist Sultan Perak. Baik, dan kalau kita dapat lihat cikgu ada seorang je yang ada buku kat belakang tu. Yang yeah. Semua tak ada buku, seorang so, yeah. ada dekat hutan, seorang <laughs> ada dekat rainbow, dekat uh. sky. Dan yang terakhir Muhammad Zikri, silakan perkenalkan diri anda. Ha. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, saya Muhammad Zikri bin Masnawi. Ah uh -huh. uh, calon SPM bagi SMK Holy Metropolis Teluk Intan. Okey, itu saja. Tak nak bagi nombor telefon, uh, alamat ya. rumah? Uh, tak perlu. Okey. <laughs> Alright. <laughs> Tidak perlu semua itu. Okey, jadi student semoga semua dah bersedia ke untuk kita belajar bagi subjek Bahasa Melayu petang ini. Uh, ah yeah. uh, ya. Yeah. Alright, yeah. nampaknya orang pun dah bersedia. Yeah. Cikgu pun dah bersedia yeah. Cikgu ni yeah, eh. Tidak. Ha tetapi sebelum itu kita nak berhenti rehat dulu. Kita nak chill dulu selepas ini, baru kita akan mulakan kelas kita bagi subjek Bahasa Melayu untuk calon-calon SPM 2020 semuanya selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, ya, masih lagi menyaksikan Road to Success STVM 2020. Baik, kita dah pun tahu siapakah guru dan juga sekolah pilihan hari ini. Jadi tanpa membuang masa lagi, ayo kita mulakan kelas kita bagi subjek Bahasa Melayu bagi calon-calon SP STVM 2020. Silakan Cikgu Anip. Baik terima kasih Akmal. Sama-sama. Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sehati sejiwa buat penonton-penonton yang saya kasihi sekalian. Baik Akmal eh? ya. Saya. Uh, sebelum saya buka gelanggang pecutan ah, akhir bahasa dia. Melayu pada hari ini ya. ya ingin saya berpesan kepada pelajar-pelajar hmm. di rumah Aha. supaya bersedia dengan pensel dan kertas supaya okay. uh, untuk membuat catatan ya catatan agar apa yang saya beritahu pada hari ini okay. dapat memberi peringatan kepada mereka sebelum masuk ke dewan peperiksaan baik baiklah okay. dan kita doakan agar pelajar-pelajar ini sentiasa sihat Amin. ceria dan bersemangat untuk menonton siaran RTS bagi bahasa Melayu kali ini Ya, yeah. ah, baik. Uh -uh. Kita mulakan saya murka gelanggang yang pertama dengan ah. pengurusan masa ya untuk Akmal ya. Yes, pengurusan masa sangat penting selain kita melihat dari sudut konten dan juga teknik menjawab. Betul. Ah, ya, dan saya fahamkan pelajar di rumah pasti mm -hmm. sudah menyimpan dalam memori mm -hmm. kertas yang bakal mereka ambil ialah kertas 3910 strok 3. Okay. Ah, ya dan tarikh peperiksaan yang akan dijalankan ialah 7 April 2021 bersama dengan hari Rabu Akmal. Okay. ini saya fahamkan mereka katakan tarikh keramat lah. Betul. Ya, minggu tak depan ni cikgu. Mereka cik. nak menjawab perisaan ini. Betul. Minggu depan. Ya, minggu depan. Masih ada lagi masa. Betul. Dan seterusnya masa eh, masa yang diperuntukkan untuk kertas tiga ini 1 jam 30 minit. Sempat kita sempat ni, Akmal? Mana cukup, cikgu? Sempat sekiranya kita pandai uruskan masa. Kalau saya ha. kena tiga jam, cikgu. Tiga jam, ya. Ha. Okey, uh, masa diperuntukkan satu jam tiga puluh minit. Okay. Uh, waktu peperiksaan sebelas pagi sehingga dua belas tengah hari. Ya, ini tolong simpan, ya. Baik. Jangan terlewat pula hadir ke Dewan Periksaan. Baik. Seterusnya, markah kertas tiga ialah sebanyak enam puluh lima markah. Yang puluh lima markah, wajaran ialah dua puluh dua peratus, Akmal. Ha, ya. Baik kita pergi yang seterusnya format ya format kertas bahasa Melayu semester 3 910 struktur 3 terbahagi kepada dua bahagian ya bahagian A ialah soalan berbentuk objektif sebanyak 20 soalan oh, okay. 20 soalan yang markahnya ialah 20 markah manakala bahagian B ialah soalan berbentuk struktur eh uh, bilangan soalan sehingga 11 sehingga 13 soalan sahaja. Baik, markah untuk bahagian B ni Akmal 45 markah. Baik. Ya. dari segi masa tadi Akmar tanya tak cukup tak cukup kan? Okey, dan bahagian A, ini cadangan saya untuk okay. bahagian A cadangan masa hanya 20 minit sahaja. Ayuh. Nah, ha, jangan lebih seboleh-bolehnya. Kita okay. perlu merancang masa. Ya, 20 Baik. minit. Dan saya ingatkan kepada pelajar seandainya anda nampak ataupun menjawab soalan yang aras mudah, okay. pastikan tidak sampai 1 minit. Ha, supaya masa yang ada tu kita boleh bawa kepada soalan-soalan yang mungkin mungkin barangkali sukar ataupun confused lah kan. Yep. Ha, manakala bahagian B pula cadangan masa ialah 1 jam 10 minit. Okey. Ha, ya. 10 minit tu baki tu untuk semakan. Mungkin kita ada soalan yang tertinggal tadi, kita ragu-ragu ya tu 10 minit lah. So keseluruhan ni ialah 1 jam 30 minit. Cukup kan? Cukup. Okay, kalau rasa tak cukup lagi, nanti saya explain lagi. Macam mana kita perlu rancang masa. Yes. Ha, baik. Uh, seterusnya ini antara topik-topik dalam semester tiga mm -hmm. ada enam bab sahaja. Eh, enam bab sahaja. Uh, bab pertama kita panggil wacana. Bab kedua retorik. Bab tiga variasi bahasa. Bab empat laras bahasa. Bab lima semantik mm -hmm. dan bab enam pragmatik. Okay. Ya, di sini saya ingatkan bahawa kepada pelajar-pelajar harus kuasai empat perkara ini. Bermakna apabila anda belajar wacana, retori, variasi bahasa, laras bahasa, perlu mengetahui, perlu ingat empat perkara ini Akmal. Ya, yang pertama dari segi konsep, apa konsep wacana, apa konsep retori, apa konsep variasi dan sebagainya. Ah ha, ya, mudah tak ingat konsep ini, Akmal? Mudah mudah. ni Akmal? Mudah saja. Lepas ni Akmal, saya ada bagi tips. Ha, ha. saya ada bagi tip bagaimana untuk mengingat konsep-konsep yang ada bab enam ni. Oh, ada cik. enam bab ni kan? Okey. Lepas itu yang kedua kita akan lihat ciri. Apa ciri wacana, apa ciri retorik, apa ciri variasi bahasa. Mm -hmm. Dan yang ketiga jenis. Apa jenis retorik, retorik uh, pemberian, penceritaan. Nah, di sini pelajar di rumah pasti yang sedia maklumlah. Dan yang keempat contoh. Okay. Sekiranya empat perkara ini dikuasai oleh pelajar, insya Allah kerjaan milik mereka. Iya, yeah, milik ha. siapa cikgu? Milik pelajar. Yeah. Saya hanya tumpang gembira sahaja. Alright. Ya, insya Allah ya, Ahmad. Okay. okay uh, terusnya, ini yang saya katakan tadi. Konsep mudah ingat. Ya, mungkin uh, soalan struktur keluar kan berkaitan dengan definisi sekiranya pelajar tak ingat di sini dia punya ubat penawarnya ya okay. yang pertama bab satu wacana tadi kalau ikut konsepnya unit bahasa melebihi batas ayat ya untuk pengetahuan akmal wacana ini merupakan paling mudah kita nak ingat wacana ini lebih daripada satu ayat Ah okay. ha, maksudnya lebih daripada satu ayat dua ayat dua ayat tiga yang empat itu kita panggil wacana. wacana. petikan tahu kan petikan kan tahu kalau dalam belajar dulu karangan ha, itu kita panggil wacanalah. Mm -hmm. Ah ha, ya. Okey, uh, yang kedua ialah retorik iaitu seni penggunaan bahasa, yang ketiga variasi bahasa ialah perbezaan bentuk bahasa dan yang keempat laras bahasa ialah gaya penggunaan bahasa, mm -hmm. yang kelima semantik kajian makna leksikal. Leksikal ni maksudnya kata kita kaji makna perkataan dan enam pragmatik kajian makna ujaran berdasarkan konteks. Okay, Baik. berdasarkan kata kunci konsep ini terciptalah formula hmm. yang ringkas supaya pelajar boleh ingat nak membezakan mana wacana mana retorik mana versi bahasa. Kalau bahagian A tidak ada masalah. Ini kalau bahagian B struktur memerlukan mereka untuk memberi definisi. Definisi bahagian uh, wacana atau apa dia kan. Okay, di sini saya bagi formula a hmm. uh, saya ikut susunan ikut bab apabila kita lebih lebih batas ayat sudah itu kita akan guna bahasa tersebut setelah kita guna bahasa tersebut sudah pasti kita akan bezakan bahasa tersebut mm -hmm. setelah kita membezakan kita akan gayakan penggunaan bahasa itu setelah kita gayakan penggunaan bahasa itu pastinya kita akan dapat makna ha, mudah Okey. tak kemal mudah cikgu mudah ha, ha. tapi dalam periksaan nanti bukan inilah yang akan ditulis yep. pasti tulis yang kata kunci yang konsep dalam keadaan yang lengkap Okay. Ha, ya, saya pasti uh, sampai ini sekiranya ada soalan berbentuk definisi, uh pelajar -huh. pasti boleh ingat. Ha, itu cara uh, saya. Lah. Okay. Ha, baik, kita pergi yang seterusnya. Ya, ini, untuk uh, maklumat Akmal, uh, ada berapa bab tadi? Uh, ada berapa bab tadi, murid-murid? Uh, dah tanya pelajar saya pula. Uh, -huh. sebab orang uh, saya punya neighbor juga, Cikgu. Oh, ya. Uh, okay. Uh, ini semua saya punya neighbor sebelah rumah, depan rumah. Saya bawakan empat puteri, dua putera di sini. Uh -huh. Zikri, ada berapa -bap bab tadi, Zikri? Ha, semua sekali ada enam bab. Okey, yeah. ada enam bab ya. Okey, okay, okay uh, semua kali ada enam bab. Yeah. Semua bab masuk. Tak oh, kira okay. bahagian A maupun bahagian B. Okey. Ah ha, ya. Di sini saya warnakan warna merah. Warna merah ini untuk bahagian A yang kekerapan selalu masuk dalam peperiksaan. Bukan bermakna yang lain tak masuk. Cuba lihat di sini kan. Data-data ada dua satu dua dua ni kan. Uh -huh. Semua masuk buktinya di sini. Uh -huh. Jangan uh, tinggalkan uh, bab ni. Okay. Semua bab perlu pelajar kuasai. Kita lihat warna merah ni, ya, bab retorik, variasi bahasa, semantik dan pragmatik ni. Kita lihat kekerapan soalan keluar tiga dan ke atas. Nampak, tiga, empat, lima. Nampak? 2015, 2016 sehingga 2019. 2020 mana, Kemal? 2020, ah, cuba next slide. Mungkin next ada 2020. Next slide, ya. Yeah. Okay. Kita doa banyak-banyak <laughs> ya, lah, dimurahkan Amin. usaha mereka. Ya. ya. Dan yang warna kuning ini ialah... Hmm. Uh, kekerapan bab semantik dan pragmatik yang keluar Banyak ya juga dua juga. dan ke atas dilihat mm -hmm. walaupun saya warnakan yang ini yang lain pun turut juga keluar jangan risau sekiranya pelajar baca bab tiga, akan keluar sekiranya pelajar baca bab wacana akan keluar tak uh, tak jadi masalah okey okey ini dari segi analisis bilangan soalan mengikut bahagian dan tahun okey baik kita pergi kepada yang ini yang saya nak fokuskan. Inilah rahsia di sebalik pecutan akhir Bahasa Melayu Kertas 3. Ya, pergang kepada lima kata kunci. Ya, lima kata kunci. Kata kunci yang pertama berbunyi bina satu wacana ataupun bina satu ayat. Ha, nampak mudah tapi masih lagi pelajar cuai. Okay. Buktinya nanti saya akan tunjuk dalam slide yang seterusnya. Baik. Okey, kata kunci yang kedua, adakah petikan di atas, mengapakah wacana di atas? Ha mesti pelajar perlu tahu bagaimana nak menjawab soalan sebegini uh, sebegini. Hmm. Uh, kata kunci yang ketiga, apakah istilah ataupun berikan definisi. Ini yang saya sebut tadi kan? Yep. Okey, kata kunci yang keempat, berikan dua atau tiga ciri atau jenis ataupun bentuk. Okay. Nampak di sini ya yang saya senaraikan ini semua ada dalam empat perkara dalam kita menguasai enam bab tadi kan. Dan kata kunci yang kelima, berikan perbezaan ataupun berikan persamaan dan perbezaan. Di sini lima kata kunci ini saya akan kupas satu demi satu. Okay. Supaya pelajar di rumah faham. Baik. Jelas Akmal? Jelas. Jelas mantap, Alhamdulillah. Okey. Kata kunci yang pertama. hari kita buka gelanggang pencarian akhir ni Akmal. Oh, yang, Kata tadi, bukan, kunci dah buka yang, yang tadi buka dan buka gelanggang. Tadi buka ni kita buka yang lebih dalam oh, lagi. Oh, ni kita buka <laughs> lagi dalam. Kata kunci yang pertama okay. berbunyi bina satu wacana. wacana. Akmal baca Akmal. Bina satu wacana yang memperlihatkan unsur ko kohesi, kohesi dan koheren. Betul ke saya ya, sebut itu? Betul, betul. Panjangnya tidak melebihi 30 patah, patah perkataan. Patah. Jadi tunggu apa lagi? Ayu Nazira, sila. Ha, ah, Ayu Nazira. Ha, ah, Ayu tepat sekali. Ayu Nazira, boleh uh, ah, bagi tahu saya, mungkin kita uh -uh. boleh kongsi dengan Akmal, penonton di rumah. Yep. Apakah yang dimaksud dengan koesi? Apa yang dimaksud dengan koheren? Ha, ah -ah. ah. Silakan Ayu. Uh, sekali koesi itu bermaksud tautan antara ayat tautan oh. antara ayat tautan-tautan okey okay. seterusnya eh itu membawa maksud kesinambungan idea antara unit-unit bahasa ah, kesinambungan hmm. idea daripada ayat-ayat kita sambung-sambung tadi okay. pastinya cari tak langsung maklumat tu sampai ha ah. ah nanti kalau kurang jelas nanti kita akan lihat bagaimana untuk menjawab soalan kata kunci pertama yang berbentuk bina satu wacana ini yeah, ah, di sini ada teknik ya tekniknya hmm di sini teknik menjawab kata kunci yang pertama untuk bina satu wacana. di sini pelajar di rumah perlu ingat ya apabila dapat sahaja soalan pastikan anda pertama sekali lihat kata kunci. Lihat okay. kata kunci pertama bina satu wacana simpan dalam fikiran. Okay. Yang kedua perlu fahami konsep kohesi dan koheren. Apa dia kohesi, apa dia koheren? Tadi markah berapa? Uh, tadi markah dua dua markah dua Aha. markah maksudnya pelajar boleh uh, menjawab untuk kohesi satu markah hmm. koheren satu markah Okay, di sini saya rumuskan saya ringkaskan kohesi itu maksudnya jalinan antara kata untuk bentuk ayat dan yang kedua ialah koheren itu kesinambungan idea ya okay. bila kita buat kohesi cerita langsung sudah wujudnya koheren di situ hmm. baik step yang ketiga ialah patah perkataan ini perlu diambil kira akmal ya okay. tidak lebih daripada 30 patah perkataan sekiranya pelajar buat lebih daripada 30 patah perkataan ayat yang terakhir itu tidak dibaca. Oh. Malang malang eh malang sekali lah okay. dan saya nasihatkan tolong fokus kepada soalan kata hmm. kunci apa yang diminta. Okey. Ha, baik. Kita lihat bagaimana jawapannya. Cadangan jawapan untuk kata kunci pertama bina satu wacana. Ini ya eh, Akmal hmm. contoh wacana nampak ada berapa titik sini Akmal ada satu dan dua. Ha, dua titik bermakna dua ayat. Bila hmm. dua ayat, lengkaplah itu kita panggil wacana. Ha, okay. Ha, jawapan. Ya. Ibu dan ayah ke rumah saudara di Selayang. Ayat satu. Hmm. Ayat dua. Mereka ke sana kerana menghadiri majlis pertunangan. Hmm. Okay, di sini ada lima belas patah perkataan. Okay, cukup syarat. Ya. Okay, bagaimana nak dapatkan dua markah tadi? Mesti ada kehendak soalan tadi kohesi dan koheren. Kohesi di sini boleh lihat dalam ayat kedua. Mereka di sini merujuk kepada... Siapa, Akmal? Kepada uh, ni lah, Tengok warna itu. kuning. Ibu dan Mereka, ayah. Ya, pandai, ayah Akmal. Ayah. Okay. Ayah. Mereka merujuk kepada <laughs> ibu dan ayah. Itu kita panggil sebagai penanda rujukan. Ah, Dah ah. dapat satu markah ah. untuk kohesi. Yeah. Ha, dan juga sini ada kohesi satu lagi. Kesana merujuk kepada itu di selaya. Di selaya. Aha, ha situ dah dapat satu markah tapi sini uh, pilihanlah okay. sama ada uh, mereka ataupun ke sana tadi. Oh, Okey tapi bi biasa kalau kita buat uh, ini saya terus langsung terus mengikutilah. Hmm. Ayat kedua, mereka ke sana kerana menghadiri majlis pertunangan. Hmm. Uh, ini kita panggil coherent. Okay. Nak tahu macam mana timbulnya coherent kena timbulkan persoalan Kenapa ibu dan ayah pergi selayang? Sebab menghadiri majlis puturangan? Puturangan siapa, Encik Ah Itulah, Kemal ke? Haa, saya dah kahwin. <laughs> Rambangnya. Uh, selamat. Okay. Nampaknya di sini adalah kesinambungan idea berlaku. Yeah. Bila kita bentuk wacana. Dapatlah dua markah. Satu markah untuk kohesi tadi. Satu yeah. markah untuk koheren. Okay. Mudah saja. Ah. Untuk makluman Akmal, takkan gagal untuk kertas tiga ini. Sekiranya pelajar uh, mengetahui teknik bagaimana hmm. nak menjawab soalan kertas tiga, bahagian B. Okey. Baik ha, ya. Seterusnya kita pergi kepada kata kunci yang pertama, masih lagi kata kunci yang pertama mm -hmm. tapi bina satu ayat. Nampak ya, saya tadi bentuk soalannya berbeza. Tadi wacana, yang ini ayat. Ayat. Okey, ayat. Uh, bina satu ayat bagi setiap variasi bahasa yang menepati ciri yang dinyatakan di bawah. Mm -hmm. Okey, soalan bagi dalam bentuk jadual variasi bahasa ni ya dalam bahasa bahasa diletakkan bahasa dalam bahasa halus bahasa pasar ha, apa kata saya tanya pelajar saya ya. Hasnani eh boleh kongsikan di sini bersama ya. uh, Akmal ya, apakah yang dimaksudkan bang dengan uh, unsur pemulukan dan pendinaan Akmal tahu tak ni unsur pemulukan dan pendinaan. Kalau dulu saya tahu cikgu. Ya. Sekarang saya dah lupa, saya dah lupa. Okey, kita beri beri ingatan kepada Akmal. Ya. Okey, untuk malam Akmal, bahasa dalam ataupun dipanggil bahasa istana. Okay. Ha, ini merupakan salah satu ciri yang membezakan bahasa-bahasa yang lain. Ya, hmm. hanya hanya bahasa istana sahaja ada unsur pemulukan dan unsur pendinaan. Ha, ah, bahasa, bahasa lain tak ada ya. Hmm. Okey, a uh, Senani, boleh kongsi sedikit apa yang masuk unsur pemulukan dan unsur pendinaan. Ya. Yep. Uh, pemulukan bermaksud ungkapan yang menanjungi raja pada taraf yang tinggi. Yeah. Manakala pendinaan bermaksud uh, ungkapan yang merendah diri ketika bertutur dengan raja. Baik, terima kasih Nani. tepat sekali Akmal ya. Yeah. Unsur pemulukan tu uh, kita menanjung raja mm -hmm. ya dan pendinaan tu kita apabila kita berkomunikasi dengan raja atau sultan kita merendahkan dirilah. Ah mm -hmm. uh, okey. Situ bina ayat. Seterusnya bahasa halus ni mengandungi unsur kehalusan bagi merujuk sesuatu perkara. Unsur kehalusan ni maksudnya perkataan yang berbentuk sopan. Oh. Contohnya mengandung kita panggil berbadan dua. Ha ah. ah. kalau ah. mati meninggal dunia hmm. ke rahmatullah bahasa haluslah bila oh, okay. kita berbicara. Okey menarik kan Baik. kertas tiga ya. Sangat ha, Ya. Dan Aa. bahasa pasar ciri yang diberi ialah menggunakan perkataan banyak sebagai kata penguat. Penguat. Aa, okay. Apa kata kita lihat teknik cara menjawab untuk soalan ini? Boleh? Silakan. Okey. Teknik menjawab untuk kata kunci bina satu ayat hmm. ialah yang pertama kali mesti garis kata kunci. Kita tak nak nanti pelajar baca macam express terus tinggalkan oh. mereka tidak dapat markah yang mereka penuh masuk saya. Yang pertama okay. garis kata kunci. Okey, tadi soalan bina satu ayat pastikan hmm. pelajar bina ayat bukan bina wacana. Maksudnya, kalau pelajar itu buat dua ayat, ya, unsur pemulukan dan pendinaan tadi dalam ayat kedua itu kita dah panggil wacana bukan ayat. Hmm. Ha, sayang seribu kali sayang mas. Wow. Ha, ya. Dan uh, yang kedua tipnya fahami ciri apa ciri versi bahasa ya tadi kita tahu kan uh, unsur pemulukan dan perinaan tadi terletaknya dalam variasi bahasa istana ha ya dan yang ketiga keluarkan kata ataupun frasa atau binaan ayat uh -huh. berdasarkan ciri-ciri yang diberi tadi kan unsur pemulukan apa dia kena bagi contoh perkataan unsur perinaan apa dia unsur kehalusan tu apa dia ha, kita keluarkan kita tulis saja di bahagian soalan tu tak mengganggu pun pada ruang jawapan tu ha ya tak ada masalah dan kita lihat cadangan jawapan. Okay, cadangan jawapan untuk kata kunci yang pertama bina satu ayat. Di sini kita lihat contoh contoh jawapan ampun tuanku duli yang maha mulia, patik pacal yang hina memohon sembah perkenan duli tuanku. di sini dikatakan sebagai satu ayat. Ya satu titik kan, satu ayat dan lengkaplah dapat satu markah. Macam mana dapat satu markah? Duli yang maha mulia tadi merujuk kepada unsur akmal unsur bahasa is... istana dan ya. juga cirinya ialah unsur pemulukan. Mm -hmm. Nampak eh saya warnakan kuning dan juga warna kuning pelahan. Mm -hmm. Patik pacal yang hina juga merujuk kepada maksud pendinaan. Ha biasa kalau kita buat uh, ciri untuk unsur pemulukan dan binaan ini, dia jalan serentak sekali. Okay. Ya unsur pemulukan nampak ya, eh? duli yang maha mulia tu soal kita menyanjung raja. Mm ya dan patik pacal yang hina ni kita rendahkan diri kita lah berdepan dengan raja okey dapat satu markah mudah saja oh. ha, yang penting pelajar perlu tahu konsep apa dia unsur pemulukan apa hmm. dia unsur peninaan. Baik, seterusnya kita lihat bahasa halus pula. Cirinya ialah unsur kehalusan. Dekat sini contohnya, baca Akmal. Saya dah kentengkak ha. dah ni. Boleh. Ha. Ha, wanita yang berbadan dua itu turut terlibat dalam perbincangan yang diadakan semalam. Ya, di sini dapat satu markah. Macam mana boleh dapat satu markah? Berbadan Badan dua, dua tadi. Dan menunjukkan halus. ciri unsur kehalusan. Halusan. Nampak sopan di situ ketika berkomunikasi. Ha, contohnya orang gaji kita panggil pembantu rumah. rumah. Ha, halus tak situ? Ha. tu? lembut ah lembut sopan lembur. kan nah, Okay, dan yang ketiga ialah bahasa pasar uh -huh. contoh yang diberi ialah... itu orang banyak pandai bila kita guna ni waktu uh, bahasa pasar ni akmal waktu kita pergi ke pasar apabila uh, kita berkomunikasi dengan Selain daripada kaum kita, contohnya kita hmm. nak beli ikan ke, hmm. nak beli ayam ke, pastinya kita berkomunikasi contohnya dengan peniaga China. Ha. Ha. Setelah pasti kita akan menggunakan bahasa itu orang banyak pandai. Ha. Siapa One ha. Hui ya? One ha. Hui ha. memang banyak pandai. Ha. Banyak lho. pandai One Hui ya. Ha. Cia PC C ha. pun banyak pandai. Yeah. Tapi harus diingat di sini Akmal, ha. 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 apabila ciri yang diminta ialah menggunakan perkataan banyak sebagai yep. kata penguat, formulanya di sini hmm. Hmm. banyak tambah kata adjektif. Ha, nampak pandai itu ialah kata adjektif dan menggunakan perkataan banyak dapatlah satu markah sekiranya pelajar buat contoh begini dapat kosong markah ni mm -hmm. Cara ya, ayatnya banyak orang pergi pasar guna juga perkataan banyak mm -hmm. tetapi tidak membawa maksud kata penguat banyak oh. tu tidak membawa maksud kata penguat Uh, banyak di sini yang dapat kuasa markah ni ialah menunjukkan kuantiti bilangan. Oh, contoh ha. kalau saya nak bagi ayat cikgu Afiq banyak pandai. Ha, ha. ha. boleh. Cikgu Nai banyak pandai pun ha. boleh juga contoh. Ha, boleh. Asalkan bukan yang menunjukkan kuantiti. Dan saya ya. bagi dah tip kat sini. Banyak tambah adjektif. Uh -huh. Ha, baik. Kita pergi yang seterusnya ialah kata kunci yang kedua. Ha, ha kata yang kedua, adakah petikan di atas. Nah, ini berhati-hati pelajar-pelajar di rumah Ya, adakah petikan di atas ni ah, memerlukan dua jawapan, dua bentuklah. Okey, di sini saya ingin kongsikan kepada pelajar-pelajar di rumah, apabila soalan berbentuk ada petikan, pastikan anda membaca soalan dahulu. Okay. Baru baca petikan. Biasa, itu cadangan saya lah. Biasa pelajar baca petikan dahulu, baru baca soalan. Tapi saya, baca soalan dahulu, baru baca petikan. Itu yang saya ajar kepada pelajar-pelajar saya. Okay. Uh, betul tak? ni? Uh, siapa boleh jawab ni? Ha. Kenapa saya kata perlu Aiman. baca soalan dahulu, baru baca petikan? Aiman, ya? Ha. Ha, Aiman. Oh, Okey. Okay. Uh, sebabnya, kalau kita baca uh, petikan dulu nanti kita akan baca uh, soalan balik. So dekat situ akan berlaku satu pembaziran masa. Ya. So sebabnya hey. pembaziran masa tu itu salah satu cara untuk menjimatkan masa. Okay. Ha nah, tu sebab di awal tadi saya lebih fokus kepada pengurusan masa. Uh -huh. Baik di sini baca soalan dahulu baru baca petikan. Kalau kita baca petikan baru kita baca soalan nanti kita akan baca petikan oh, balik untuk oh, mencari jawapannya. Yeah. So lebih ha. baik kita baca soalan, baca soalan dulu, dulu baru, baru. baca petikan. Bila kita baca petikan, saya tak ha. langsung kita dah dapat dah apa yang soalan minta. Dan kalau petikan di situ kalau soalan dia kata adakah petikan di atas merupakan sebuah wacana yang, yang utuh. utuh? Berikan alasan anda. Yeah. Jadi, kalau saya lihat di atas dia mengatakan ketupat sotong. Ui, sedap. Pernah makan ke, Man? Uh, yeah, cikgu, favorit saya. Ya, yeah, petang-petang ini juga lapar dah ini, kan? Ha, ha. ketupat sotong merupakan makanan tradisi di perkampungan nelayan di Pantai Timur. Timur. Sajian ini mempunyai dua variasi, iaitu jenis lemak dan berkuah putih serta jenis manis dan berkuah merah, merah gelap. yang gelap. Ha. Ha. ya, ini ketupat hmm. sotong, cerita ketupat sotong. Lah. Ya. Baik, sebelum kita pergi kepada teknik bagaimana untuk menjawab soalan berbentuk adakah petikan di atas, Aha. Uh, Aiman ya Aiman boleh tolong saya ke Aiman. Aiman lagi terpanggil lagi ya uh -huh. Aiman uh, boleh terangkan sikit apa maksud utuh ni kadang-kadang mungkin uh -huh. pelajar tak tahu apa maksud utuh uh, untuk uh, kita pastikan wacana itu utuh ataupun tidak kita kena tengok ada ada, ada dua, dua ada dua ciri yang penting iaitu uh, dia kena ada uh, unsur kohe, kohesi dan koheren Ha uh, utuh sini maksudnya kukuh lah, terima kasih Aiman. Utuh di sini maksudnya kukuh dalam sebuah petikan itu dan pasti merujuk kepada dua ciri utama wacana iaitu kohesi dan koheren. Ha yeah. gitu uh, ya. Ah uh, okey kita pergi kepada teknik bagaimana Aha. untuk menjawab kata kunci yang kedua ini. Tapi sebelum kita pergi yeah. teknik cikgu boleh saya terus. Saya nak celik mereka ni semua ni. Ha daripada kawan-kawan kita daripada Holy Materi yeah. Serintan. Eh apa kata kita pergi cari ke tempat Sotong dulu nak tak? Oh, nah, <laughs> semua anggur. Nah, nah. <laughs> semua anggur. Nah, nah. Okey, jadi saya nak bawa mereka semua cari ketupat sotong dulu. Cikgu stay kat sini. Eh. Ya, yeah, okey. <laughs> Alright, siapa sini. Kita akan sama buat dalam Road to Success SCPM 2020. Hmm, sedapnya ketupat sotong. <laughs> Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, ya, masih lagi menyaksikan waktu sukses STPM 2020. Baik, cikgu. Yeah. Nampaknya kita tak sempat nak cari uh, ketupat, sotong. sotong ah, sebabnya lah. Wan Hui dekat atas, nampak? Dekat langit, ke yeah. dekat atas. Ha -ha. Saya panggil dia, dia tak mau turun. Saya <laughs> so, dekat atas sky itu, langit. <laughs> Okey, orang cikgu, jom. Tanpa masa lagi, kita sambung balik kita punya kelas kita bahasa Melayu. Baik Seleka. kemak ya kita pecut sikitlah sebab kita nak cari kutu ah. sotong ni. Oh, Okey yeah. kita lihat teknik hmm. menjawab untuk kata kunci yang kedua adakah petikan di atas mm -hmm. tekniknya gariskan beberapa kata kunci menurut soalan ini tadi yep. ada tanggapan pernyataan dan alasan maksudnya ada dua bentuk pattern yang pelajar perlu jawab dalam uh, soalan ini okay. wajib letak pendirian ya atau tidak sebelum memberikan alasan sebab disebabkan soalan adakah tadi mm -hmm. Pelajar perlu meletakkan jawapan ya ataupun tidak. Baik. Okay, yang ketiga untuk konsep keutuhan calon mesti merujuk ciri wacana kohesi dan koheren. Uh -huh. ha, jawapannya dua itu saja berdasarkan uh, konsep keutuhan. Okay. Dan yang keempat berdasarkan soalan ini jika menyatakan tidak markah keseluruhannya akan mendapat kosong markah. Aduh. Nah ha, sekiranya pelajar tidak memahami petikan itu utuh ataupun tidak, uh, seandainya dia menjawab persoalan adakah tadi tidak otomatik kosong markah. Sebab sebenarnya petikan tadi ialah wacana yang utuh. Dan yang kelima, sekiranya wacana tersebut tidak utuh, gunalah unsur pembalikan kata dengan merujuk ciri wacana yang tidak utuh. Okay, Maksudnya, sekiranya petikan lain yang menunjukkan tidak utuh, pelajar hanya gunakan unsur pembalikan kata saja. Tidak kohesi dengan tidak Co coherent. Nah, yeah. terima kasih Akmu dah faham dah tu. Yeah. Baik, kita pergi kepada cadangan jawapan. Adakah petikan di atas? Di sini ya, cuba lihat jawapan. Yep. Ya. Dapat uh, jawapan uh, pelajar tulis ya saja dapat satu markah. Okay. Eh, warna merah tu dah merujuk kepada soalan adakah satu markah. Ya ataupun pelajar nak tulis petikan di atas merupakan wacana utuh juga dapat satu markah. Mm -hmm. Ini pilihanlah. Kerana dah merujuk kepada uh, kendak soalan yang kedua, mm -hmm. pelajar perlu memberi alasan. Alasannya ialah kerana wacana itu ada kohesi dan koheren. Hanya menyatakan perkataan kohesi dan koheren dapat dua markah dekat situ. Okey. Ha, sini dapatlah tiga markah. Ya satu markah, kohesi satu markah, koheren satu markah. Mudah saja. Mudah. Ha, mudah saja sebenarnya kalau kita faham konsep. Ya. Yep. Okey, kita pergi kepada kata kunci yang ketiga, mm -hmm. berikan definisi. Ini yang perlukan konsep sebab di awal tadi saya letakkan formula hmm. untuk pelajar mudah ingat membezakan varasi itu. Apa retorik itu? Apa dalam bahasa itu? Apa kan? Hmm. Okey. Tak uh, apa tadi. Uh, uh -huh. Sia, ya? nak panggil Sia. Ya? Uh, Sia, hmm. boleh Wanoi jawab. Sia. Yeah. Uh, apa bezanya varasi dengan laras? Varasi uh, bahasa ialah perbezaan bahasa yang berdasarkan konteks penggunaannya. Uh, perbezaan bahasa berdasarkan konteks penggunaannya. Okey. Yeah. Laras, uh, laras pula? laras bahasa ya, gaya penggunaan bahasa mengikut konteks dan bidang. Ha, gaya hmm. penggunaan bahasa ya. ya Seterusnya ianya. kita lihat bagaimana cara nak menjawab, ada dua saja tipsnya, garis kata kunci. Hmm. Ha, jangan tinggal kunci, Susah nak masuk. Betul. Dan yang kedua konsep mesti tepat. Yang tepat dan pastikan tidak tertukar. Apa ya? Ha, kalau pelajar dah tahu apa maksud varasi, hmm. satu lagi maksud laras, pastikan jangan tertukar. Uh, laras tu dengan variasi uh, variasi dengan laras. tak nak macam tu ya, okay. uh, jawab dengan tenang insyaallah okey cadangan jawapan variasi ialah kelainan penggunaan suatu bahasa disebabkan perbezaan faktor pengguna macam sia cakap tadi mm -hmm. dan laras ialah gaya penggunaan bahasa mi konteks dan bidang dapatlah satu-satu mm -hmm. markah untuk konsep tersebut. Okey. Okey, mudah saja. Mudah. Kita pergi kepada kata kunci yang keempat. Mm -hmm. Tinggal berapa kunci yang lagi yang kita tak kupas? Oh, banyak. banyak, oh, lagi dua je. Empat, lima, enam. Satu, oh, lagi, satu, lagi. Ha, satu, satu lagi satu lagi satu lagi okey kata kunci yang keempat nyatakan ataupun berikan ataupun berikan jenis yeah. ha di sini ya apa tadi saya kata bila ada soalan berbentuk uh, petikan dan juga soalan baca apa soalan yeah. dulu Baca soalan dulu ya bagus akmal baca soalan dahulu yeah. baru baca petikan mm -hmm. okey nyatakan tiga jenis gelaran yang dimiliki oleh Tengku Aryan dalam petikan di atas dan berikan satu contoh bagi setiap jenis gelaran tersebut, tersebut. ha di sini kata kuncinya ialah <coughs> apa tadi kata kuncinya kata kuncinya adalah apa Cia Pesi. ha, hmm. ha. dia masih terkejut ha cakap, Hah, saya ha? ke ya Ye, yeah. awaklah okey uh, siapa lagi jawab okey dikri uh, ha. lah pula laki pula okey Zikri. Zikri. di ha. sini kata kuncinya adalah nyatakan tiga jenis ataupun nyatakan jenis ha. Ha. sekarang ni apa jenis gelaran yang ada dalam petikan sebelum hmm. kita pergi jawapan ya kemal ya yep. ha baiklah ha, dalam petikan saya boleh jumpa ada tiga iaitu gelaran warisan ataupun keturunan. Satu. Gelaran uh, uh apa ikhtisas ataupun akademik. Ya. Ya. Uh, dan yang terakhir ialah gelaran keagamaan. Agamaan. Okey, dekat manalah uh, gelaran istisah tu? Okey, mari kita lihat jawapan. Okey, yeah. so, kita lihat teknik dahulu. Tekniknya ini soalan ya, soalan sambung tadilah. Okey. Okey. Okey, tekniknya garis kata kunci dan gariskan contoh gelaran yang ada dalam petikan saja, jangan ambil di luar petikan. Ya. Mm -hmm. Dan yang ketiga, namakan jenis gelaran dalam petikan, pastikan jenis gelaran digunakan tepat, tidak tertukar. Dan yang kelima, sekiranya jawapan lebih daripada satu, maksudnya dia beri jawapan gelaran tu lebih daripada satu. Okey. Pemeriksa akan lihat jawapan yang pertama. Ha right. nah, ya. Ini contoh, jawapannya. jenis gelaran yang ada tadi, gelaran warisan. Contohnya adalah Tengku ataupun keturunan jenis gelaran yang kedua ialah gelaran ihtisas ataupun gelaran akademik doktor hmm. betul kan kalau kita letak pendidikan kosong markah gelaran perlu tepat ha, tepat ya dan yang ketiga ialah gelaran keagamaan satu markah haji kalau kita letak ibadah haji seperti yang dalam petikan Salah. kosong markah okay. ha, ya di sini saya rasa pelajar di rumah sudah sedia maklum Okey, ini kata kunci yang terakhir, yang kelima sebelum saya tutup gelanggang pujutan akhir ini, Akmal. Jangan tutup, Haa, Cikgu. Kita ya? buka lagi, Cikgu. Buka channel. lagi. Okey, kita lihat soalan <laughs> kata kunci yang kelima. Nyatakan <laughs> ataupun berikan perbezaan. Yeah. Soalannya, nyatakan dua perbezaan antara laras bahasa iklan dengan laras bahasa resepi. Haa, cikgu, Haa. kalau nak tanya, Cikgu raya, boleh cikgu tanya Ayu, Cikgu. Ayu pula? Ayu, Ayu, kenapa Ayu ni? Haa, Ayu angkat tangan tadi. Oh, oh, Ayu nak Silakan Ayu okay. Nazira. Okey dalam uh, laras ni kita akan lihat laras iklan dengan laras resipi. Belajar hmm. juga laras resipi ni. Hmm. Macam mana kita nak sampaikan maklumat menggunakan la bahasa laras apa? Baik. Ha, baik. A okay. uh, Ayu nak ke ayu? Ayu? Malu ah. Okay, Ay, uh, Okey Ayu malu. Ayu nak jawab ke? Ayu malu. Ayu malu. Ayu boleh. Ayu boleh. Cik Ayu cik boleh. Ayu ya. boleh. Silakan Ayu Nazirah. Silakan. Saya tahu PC boleh jawab dengan lebih baik. Siapa? Ah, dia dah bagi kawan dia Pesi. Pesi belum jawab oh, lagi. Oh, oh dah jawab. Ah, PC. Mana pesi. Tengok ah, ni PC. duduk sebelah-sebelah rumah ke ah. ke apa? Depan dia pas-pas macam -pas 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 tu ah, je. pas-pas kan. Okey, okay, okay PC. PC. Apa bezalah beza iklan dengan resipi ni Pesi boleh kongsi dengan kawan-kawan di rumah? Yap. Laras bahasa iklan mm -hmm. digunakan untuk memperkenalkan barang dan perkhidmatan mm -hmm. yang hendak diniagakan. Yeah. Okay. Manakala, laras bahasa resepi digunakan untuk memberi maklumat uh -huh. dan cara untuk membuat masakan kepada kelayak. Ha, bagus Besi, terima yeah. kasih. Ya, yeah, itu dia beri oh, yeah. uh, diberi jawapan dalam bentuk ayat yang penuh, itu seandainya kalau soalan struktur, uh -huh. tidak bentuk jadual ni kita guna perkataan manakala, seandainya kata kuncilah berikan perisaan pastikan ada manakala. Okay. kala. ngambi ya. Okey, kita lihat tekniknya. Garis kata kunci. Jangan tinggal kata kunci. Betul. Yang terakhir ni, yang kelima ni. Aha. Dan jawapan untuk perbezaan mesti jawapan untuk perbezaan saya ulang sekali lagi mesti aspek yang sama contohnya tadi kan laras bahasa iklan eh laras bahasa apa tadi laras bahasa iklan dan juga iklan resipi. dan resepi pastikan aspek yang sama untuk satu jalur satu jalur ni uh -huh. okey seterusnya kita lihat ke sini teknik bagi untuk kata kunci yang kelima Memang. untuk menunjukkan perbezaan sini perlu beri penekanan dan catat ya awas jawapan berikut tidak diterima uh. sebab apa mengemukakan perbezaan yang tidak setara antara kedua-dua laras contohnya hmm. ciri kosakata dibandingkan dengan jenis ayat ha ya kena ni ya perbezaan yang setara sepatutnya hmm. yang kedua mengemukakan perbezaan dengan penggunaan kata ya atau tidak Ini salah ni ia ya atau tidak senang saja kan ha tak tepat contohnya laras iklan mengandungi unsur pemujukan manakala resipi tidak mengandungi unsur ha, ia tidaknya tidak, tidak saja tidak diterima juga ha ya saya harap uh, pelajar di rumah tolong ambil perhatian kat sini okay. dan yang ketiga mesti beri dua aspek perbezaan untuk soalan ini ha ya okey ini contoh jawapan yang tepat ya yang tepat untuk dapat uh, empat markah di sini saya bagi tambahan saja Okay. Cara jawapan, laras iklan mengandungi maklumat tentang sesuatu produk atau perkhidmatan. Satu markah. Manakala, laras resepi pula, dia kata mengandungi maklumat tentang huraian, cara atau langkah yang berturutan. Ha? Mengandungi huraian tentang masakan. Satu markah. Nampak di sini yang saya kata setara di sini. Aspek setara, maklumat, maklumat. Kosa kata, kosa kata. Kosa kata, kosa kata. Kemas dekat situ. Tersusun jawapan itu. Dan banyak menggunakan kosa kata yang bersifat emotif. Okey. Dari iklan. Dan mana kala resepi menggunakan kosa kata yang berkaitan dengan bidang masakan. Nampak ya? Yang kedua, aspek kosa kata. Okey. Dan yang saya tambah sikit, mengandungi pelbagai jenis ayat. Um, banyak menggunakan ayat perintah. Yang saya kata tidak setara tadi. dekat Yang pertama, contohnya dia bagi maklumat. Dekat sini dia bagi ayat. Ha, itu kosong. Tak menunjukkan perbezaan jawapan. Okey. Ha, baik. Aha. Habislah. Tutup gelanggang Alah. saya. Cikgu lagi, Ahmad. cikgu. Lagi, ha. lagi cikgu. Ha, ya. Ini uh, sedikit uh, Yap. nasihat. Ya. Nasihat hmm. daripada saya untuk pelajar-pelajar uh, semester tiga khususnya yang mengambil mata pelajaran Bahasa Melayu Kertas Tiga. Ya. Yep kecemerlangan dicipta oleh insan biasa uh -huh. ya daripada keluarga biasa uh -huh. belajar di sekolah biasa dibimbing oleh guru biasa macam saya Akmal uh -huh memiliki kecerdasan biasa yang berusaha secara luar biasa itu, itu yang kita nak. Ya, yeah. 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 jadi terima yeah. kasih ya yeah. cikgu Hanif. Selamat ha. menghadapi perasaan kita sama-sama doakan ya yeah. yeah. dan selamat maju jaya. InsyaAllah amin dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih banyak, -banyak daripada kawan-kawan kita SMK Holy Methodist Solo Intan Perak Bye bye sikit, bye bye sikit. Thank you so much guys. Ya. Yeah. Saya doakan supaya dipermudahkan waktu menjawab nanti dan mendapat keputusan yang cemerlang. Okey, nanti kita pergi makan ke tempat sama-sama. Yeah. Alright. Sebelum itu saya mewakili daripada tim produksi Road to Success mengucapkan all the best kepada calon-calon STPM 2020. Sampai jumpa lagi saya Kemal Azri. Assalamualaikum. Dede TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya mewakili para ibu bapa mengucapkan selamat menduduki kertas bahasa Melayu STPM semester 3. Semoga anak-anak semua mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan ini. Paling penting utamakan kesihatan, pastikan tidur yang cukup dan dapatkan keredaan kedua ibu bapa. Lakukan yang terbaik untuk masa depan anak-anak semua. Sebagai parents, saya mengharapkan anak saya akan mendapat A dalam kertas bahasa Melayu semasa tiga dan seterusnya dapat menguasai teknik dan cara menjawab kertas ini dengan baik.